Tindakan kita yang pertama ialah untuk AP. Kementerian saya bertanggungjawab mengelola AP. AP telah dibeku semenjak minggu lepas. Siapa yang memohon AP pada minggu lepas, semua tak lulus lagi dah. Semua dah tak lulus lagi. Jadi, mana dia tidak bergerak lagi. Dan kita akan komunikasi dengan pihak custom, oleh kerana AP ni asalnya ialah kuasa daripada custom. Diturunkan kepada NRE, kepada kementerian saya. Dan kementerian saya menguruskannya sekarang. Jadi sekarang saya dah katakan batalkan semenjak minggu lepas. Tak ada perluan AP lagi. Itu peringkat yang pertama kita buat. Itu selaras juga dengan keputusan dalam moratorium itu. Yang kedua, selepas hari ini, besok KSU akan mengusi satu mesyuarat untuk menguat kuasa. Penguatkuasaan ini makna dia supaya semua anggota-anggota terlibat, iaitu tentera, polis, Majlis Keselamatan Negeri, anggota dia, JPJ, SPAT, semua ini tidak akan boleh melepas tangan. Mereka mesti bertanggungjawab. Kerana bidang kuasa saya dengan Menteri Besar terbatas. Kuasa di tangan polis, di tangan JPJ, di tangan SPAT. Ya, untuk menguatkuasakan lori-lori ni yang mendatangkan habuk dan habu ni sebenarnya. Kalau ini boleh dilaksanakan dengan sendirinya, pergerakan itu akan berkurangan. Dan bermula pada 15 hari bulan ini, ya, bermula daripada 15 hari bulan ini, everything will stand still di Kuantan. Tak ada pergerakan 15 hari bulan, dia akan stand still, tak ada pergerakan. Sebabnya kita nak meminta 11 stockpile holders tu buat mitigation step, iaitu tiap-tiap stockpile tu mesti ada tempat apa nama tu? Washing bay. Ada washing bay, tempat mencuci. Washing bay ni kita dah tahu sistem dia. Dan kita dah perkenalkan apa sistem dia. Dan begitu juga dekat port. Dekat port dia mesti keluar. Kita tak benar lagi lambakan bauxite di port. Kerana di sana lah letaknya banyak yang mengalir ke laut. Ya? Yang mengalir ke laut. Jadi semua stockpile ini sama ada di export keluar, itu masih export itu masih dilaksanakan. Untuk dikeluarkan daripada situ ataupun dialih ke satu tempat yang dikatakan central stockpile. Kita tak hendak lagi, selepas ini kita tak hendak lagi ada 11 stockpile. Kita hendak satu stockpile saja. Dan stockpile itu akan dibina begitu rupa, dia mempunyai drainage dia, dia mempunyai filtration dia, dia mempunyai washing bay dia, dan semua sekali. Dan dengan keadaan sedemikian, kita cukup yakin kita boleh satu, mengehadkan pergerakan lori-lori. Kedua, masuk ke dalam stockpile integrated ini ataupun central ini, dia hanya kepada diberi kepada extractor ataupun miner, mining yang legal saja. Jadi mana illegal mining tak ada lagi, dia akan dirinya kan, untuk harapan kita. Jadi oleh kena tidak pembelian. Dan pengeluaran AP hanya dihadkan selepas itu, selepas 3 bulan. AP akan hanya dihadkan kepada capacity port. Dan kita tahu capacity port, dan capacity ini kita tu saja. Kalau dia buat capacity banyak ini, banyak itu saja AP boleh dikeluar tiap-tiap bulan. Jadi dengan sendirinya stockpile pun akan kekosongan dan lori pun akan berkurangan. Mana kita akan mengurangkan lori-lori hantu, lori-lori daripada luar-luar bandar yang jauh, tidak kena-mena dengan negeri Pahang. Dan orang-orang pekerja daripada mengambil peluang daripada luar-luar negeri Pahang itu tak ada lagi. Itu harapan kita dengan mengambil tindakan sedemikian itu.